resemble tu kan ada consumer. So sebelum ni saya pernah tengok consumer lah, tapi saya tak nak follow setiap ni. So program yang interesting lah, pasal kita nak tahu dia ni boleh nyanyi ke tak boleh nyanyi. And then yang best ni ialah sebab dia suka pause. Bila orang tu nyanyi je dia pause. Saya bahagian tu memang interesting. Dan saya bila dapat tu saya kata sebagai apa? Dia kata sebagai panel tetap. So saya tak pasti panel tetap tu macam mana, saya pun tengok balik video. Oh maknanya ada orang tu macam tu lah. So saya kata saya terus terima lah. Mula-mula ada time clash tapi dapat adjust. So akhirnya buat. So basically apa yang saya pun cakap, program yang saya tengok yang lepas-lepas yang 5 musim ni, musim ke-6 gila lah. Dia tak macam tak sama pun macam yang musim satu sama. Dia 6 gila. Sampai saya tu saya cakap saya hilang saya ke eh. Gila. Okay, kita set kita panel, kita set. Okay, minggu ni kau nak cakap penyanyi, kita nak cakap penyanyi. Secara semula jadi, kita ada that instinct, punch ke apa ke yang kita boleh baca tau, siapa boleh menyanyi atau tak. So selalunya, kita boleh cari penyanyi. Kita boleh cari juga penyanyi. So kita decide lah, kita nak gagalkan artis ni ke ataupun tidak. So minggu ni saya nak cari penyanyi lah. So diorang terus terang so diorang punya tipu semua supaya artis tu dapat penyanyi. So penyanyi pun tak. Dan gila dia tu maksud saya, siapa pun duduk diam lah, tak ada. Nama dia ada kursi. Sampai dah bangun, bangun. Nak jalan-jalan. Tak terkawal sahaja. Tak terkawal. Abang Rupi, buat hal. Abang Rupi buat hal, serius. Tanya. Dia bangun. Kita orang tengah bosan saya, berbincang. Tiba-tiba berdentong bunyi, kuat gila. Dia tumpang. Dia tumpang dan kita semua udah ingat dia. Bukan, maklumlah musim macam-macam. Saya penyakit kan. Kau nampak, tinggi terbang. Terbang Rofi, terbang. Dia bangun, saya pilih nombor 4. Saya pilih. Oh, gila. So, saya kata program ni, tak boleh kawal. Saya sendiri tak boleh kawal di sini. Kau ujung, makin tak boleh kawal.